Kaedah lain bagi membantu mengembangkan industri hiburan apabila cukai barang dan perkhidmatan GST dilaksanakan tahun hadapan sedang diteliti. Dan pada masa sama kerjasama antara Kementerian Komunikasi dan Multimedia dengan Kementerian Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kerajaan Tempatan dilakukan untuk meneliti semula kadar berpatutan duti hiburan yang dikenakan pihak berkuasa tempatan. Pihak berkenaan dimaklumkan Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia, Datuk Jailani Johari. Ujar beliau lagi, Kementerian sedar pelaksanaan GST sedikit sebanyak memberi kesan kepada industri hiburan negara, contohnya peningkatan harga tiket pawagam. Bagaimanapun, berdasarkan tren semasa, dijangkakan kesan tersebut tidak begitu ketara. Beliau menjawab soalan PAS-Kota Raja, Dr. Siti Mariah Mahmud. Dalam usaha menggalakkan pembikinan filem negara pula, Datuk Jailani berkata, Perbadanan Kemajuan Filem Nasional Malaysia, FINAS, telah mewujudkan satu polisi fiskal insentif penerbitan filem, iaitu Filem Incentive In Malaysia, FIMI. Aktiviti produksi dan pasca produksi yang dijalankan dalam negara menerusi Filem Incentive In Malaysia dengan izin ataupun FIMI dijangka menjana pendapatan sebanyak 133 juta ringgit sehingga kini setelah ditolak ribat ataupun ribet sebanyak 30%. Ia bagi menghasilkan kandungan kreatif kepada pengeluar tempatan dan luar negara.